Saya masbuk solat isyak dan duduk di sah yang kedua. Tiba-tiba imam batal lalu keluar dan kata ada seorang pun boleh ganti imam di sah yang pertama. Apakah yang perlu saya lakukan dalam keadaan duduk di sah yang kedua? Jawabnya, orang yang di sah yang kedua tak boleh pergi kepada hadapan kerana terganggu dengan tersekat dengan sah yang pertama. Orang yang pada sah yang pertama sepatutnya pergi ke depan menjadi imam. Dari depan dia tutup gitu belakang, takkan orang belakang nak pergi teruk kau? Tak, maka tak payah pergi lah. Jadi punah jahannam semayang muka pergi. Dia nak belakang kau jauh, jauh pula pusing kau nung. Tak, pada main gitu ke. Ada orang salam habis, mu seorang bodoh duduk gitu. Tak, sebab tu kata orang nak ganti imam, duduk belakang imam. Dua orang atau empat orang belakang imam. Orang ni lah yang cepat mengganti imam. Tapi duduk belakang imam, kita tak reti jati dia ganti imam. Kalau tak reti ganti imam, kalau imam batal, jangan duduk. Ambil sah pertama, tapi jangan duduk belakang imam. Faham? Tak apa nak rebut sah awal cari padilat. Jangan duduk belakang tu imam. Dia membodoh. Cerdik je. Duduk belakang tu imam. Ni kot bila tu imam batal. Nak buat benda. Orang bukan larang sah pertama cari padilat. Jangan belakang imam. Melainkan orang yang boleh ganti imam. Orang nak pergi, sakok belakang.